Apa nama rumah tu teh, Bu? Rumah Mujah. Mujah. Rumah Mujah. Decen. Situ banyak jual patung, guys. Jual patung. RM15. RM25. Apa toh? RM10. RM15, RM10, RM25, RM7. Di simpang rumah Mujah, Jalan Penbonio menuju Kemiri. Apa tu? Siapa minat pantai busuk boleh pantai busuk. RM15, RM8. RM30. Yang besar RM50. Kiki lala RM5. Sini dapat stok tak? Semanjung. Semanjung. Dari mana dah? Belakang dengan Pahang. Jauh eh. Jauh. Pink pun ada. RM15. Di video di tamu rumah panjang rumah Mujah Batu 12 Jalan Bintulu Miri lokasi. Bandel. Apa bakul? Dagang. Oh, dagang. Up. Kalau satu set ni 28. Satu set? Satu set 90? 95. Segam dengar. Si segam ke dengar bunyi. Aduh. Kacak-kacak tu, guys. 95 satu set. Kalau yang kecil tu berapa? 28. Hah? Bukan live tu. Masih mula live. Apa ya? YouTube, YouTube. Ya, insyaallah. Tolong promosi. Ah, yang tu digelarkan saya Sabi. Sabi. Bukan saya apa? Saya Dayak kah? Saya Dayak kan? Ah, yang tu original. Hah? Dayak? Dayak Huma. Dayak Huma. Ah, tu paling aku suka tu. Buah apa? Tegap. Buah tegap. Allah, ya. Diimpun sih ingat. Buah tegap. Buah terap. Banyak om jual situ kan? Buah, buah mutan. Eh, durian. Durian diimpun tanam. Oh. Bintulu sih ada jual, Kak. Sih ada tanam. Penbonio. Okay, cincin 5 minit.